Pengunjung tapak jualan bot kereta di Damansara, Petaling Jaya, Selangor dikejutkan dengan penemuan mayat di dalam sebuah kereta di kawasan itu semalam. Perkara itu disedari selepas mereka terhidu bau kurang menyenangkan ketika berada di sekitar kawasan berkenaan. Menerusi video yang tular di media sosial, kelihatan orang awam sedang mengerumuni kenderaan terbabit setelah mengetahui apa yang berlaku. Seorang saksi mendakwa terdapat sekeping nota ditinggalkan dalam kereta berkenaan. Ada juga dakwaan mengatakan mayat berkenaan berada di situ sejak 3 hari lalu namun baru disedari semalam. Identiti dan punca kematian masih belum diketahui. Setakat ini, tiada sebarang kenyataan yang dikeluarkan oleh pihak berkuasa berhubung kejadian.